Yo, selamat datang ke Tech Deep, rancangan tech yang sentiasa cover benda-benda yang baru tentang iPhone. Dan seperti yang kita tahu, iPhone telah keluar iOS baru, iaitu iOS 14. Hari tu kita dah cover dalam beberapa video, tapi hari ini kita nak buat spesifik video untuk iOS 14 dan tunjukkan anda cara macam mana nak customize. Jadi kita tengok dah viral dah, semua orang nak buat home screen sendiri. Jadi macam mana anda nak buat home screen sendiri, hari ini Tech Deep nak tunjukkan anda. Selamat datang ke Tech Deep dan let's customize our iPhone. Okey, ada 3 benda yang anda boleh buat dengan iPhone anda ni, dengan iOS 14. 3 cara untuk customize. Okey, jadi hari ni kita nak tengok 3 cara tu. Okey, cara yang pertama ialah tukar wallpaper. Seperti yang kita tahu sebelum ni, customization hanya boleh berlaku dengan tukar wallpaper. Okey, jadi hari ni saya nak tunjuk macam mana nak tukar wallpaper. Jadi anda pergi settings, anda pergi wallpaper, dan di sini anda boleh tukar lock screen dan home screen wallpaper macam biasalah. Cuma ada option baru, iaitu dark appearance dims wallpaper. Okey, jadi ini kita boleh dim wallpaper kita. Nampak tu, dia dimkan wallpaper. Ataupun anda boleh off option tu. Yelah, kadang-kadang kita letak gambar, bila gambar kita tu banyak corak, jadi benda-benda yang pada skrin tu nampak tak jelas. Jadi kalau kita on option ni, dia akan jadi lebih jelas. Kita dimkan wallpaper, dan saya tunjuk lock screen saya sekarang. Dia dah gelap sikit, jadi gambar-gambar di tengah tu akan jadi lebih jelas. Okey, itu dia level pertama, iaitu tukar wallpaper. Jadi level kedua ialah kita nak buat supaya ikon yang banyak-banyak tu tak ada dah. Okey, apa yang kita buat ialah jiggle mode. Tekan lama-lama pada home screen ni, lepas tu tekan dot kat sini. Okey, di sini kita boleh on home screen mana yang kita nak. Okey, jadi saya on satu je home screen untuk minimalistic. Jadi satu saja home screen yang akan nampak, dan kemudian dia akan terus kepada app library. Okey, itu benda yang kedua yang anda boleh buat, iaitu off home screen anda supaya tinggal satu saja home screen untuk mencapai minimalism yang sangat power. Okey, benda yang ketiga yang anda boleh buat, benda yang ketiga ialah menggunakan widget. Seperti yang kita tahu, iOS 14 ni dia ada widget-widget macam ni. Jadi saya nak tunjuk macam mana nak buat widget. Okey, apa yang anda perlu buat ialah keluar jiggle mode lah. Jiggle mode ni tekan je lama-lama pada home screen. Okey, lepas tu ada butang plus kat atas ni, tekan butang plus. Dan di sinilah kita ada banyak widget-widget. Banyak widget yang Apple sediakan, seperti widget calendar, atau add widget calendar, atau widget biasa, widget weather widget. Okey, ini pun dari Apple juga, weather widget. Kita add juga. Okey, cuba kita add lagi. Okey, untuk yang lebih advance, kita boleh download app widget. Contohnya color widgets, photo widget. Ini semua third party apps tau yang saya download. Widgeridoo. Okey, Widgeridoo ni kita add widget. Okey, bila dekat Widgeridoo ni saya dah add widget-widget ni. Ini saya dah custom widget saya sendiri. Jadi kita pilih, dan kita ada custom widget. Nampak tu? Okey, macam mana kita nak edit pada widget ni, kita boleh tekan. Nanti dia ada widget options tau. Dalam jiggle mode, bila kita tekan widget, nanti dia akan ada widget options. Nampak tu? Okey, jadi untuk third party apps ni, bila kita tekan, kita boleh select widget yang kita nak, dan dia akan keluar widget tersebut. Nampak tu, widget lain-lain. Jadi untuk Widgeridoo ni, saya pilih new widget. Itu nama dia lah, new widget yang saya buat. Dan kita boleh, okey, next level untuk widget ni ialah kita boleh create smart stack dengan hanya menggabungkan widget-widget ni, dan kemudian anda boleh swipe untuk pilih widget-widget yang anda nak. Okey, dan kemudian bila anda susun widget-widget tu di ikon-ikon ni,
di antara ikon ni, jadi ikon-ikon anda akan bergerak secara automatik. Macam ni, nampak? Dia akan bergerak secara automatik lah. Jadi pandai-pandailah anda susun. Okey, itu level widget yang Allah, banyak pula orang message. Okey, itu level yang ketiga lah. Itu level ketiga. Benda ketiga yang anda boleh buat ialah widgets. Dan yang terakhir sekali, kalau anda lagi rajin, aduh, message lagi. Okey, kalau anda lagi rajin, kenapa aku buat night mode pun tak, aduh, off pun masuk lagi message. Back to the video. Okey, the last thing yang anda boleh buat kalau anda rajin ialah create custom icon. Aduh, tak habis-habis message. Ni iOS ni, tengok, aku dah buat night mode kot. Do not disturb kot. Masa dia masuk lagi. Okay, back to the video. Benda terakhir yang anda boleh buat ialah anda boleh create custom icon. Jadi ni icon-icon biasa anda buat kan. Message lagi. Okay, ni biasa kan custom icon kan. Kamera lah, Safari lah. Okay, ni kita nak create icon sendiri. Okay, custom icon. Apa yang anda boleh buat ialah kena gunakan shortcut app. Okay, shortcuts app. Apa yang kita buat sebenarnya ialah kita create a shortcut, tapi dekat home screen kita. Okay, jadi apa yang anda buat ialah add action, scripting, open app. Okay, kita pilih app apa yang nak buka. Katakan kita nak buat kamera lah, nak buat kamera kan. Jadi bila kita tekan icon tu, dia akan buka kamera. Okay, jadi apa yang kita buat ialah tekan 3 dot ni. Okey, kita nak add to home screen. Okey, bila kita nak add to home screen, kita boleh namakan benda tu. Tapi kalau anda nak minimalistic, anda kosongkan saja nama dia. Dan di sini anda boleh choose foto untuk tukar app dia. Okey, jadi apa yang saya akan buat ialah saya akan choose icon yang saya dah reka sendiri. Di situ saya choose, saya add, done. Okay, jadi shortcut ni dah di add kepada home screen kita dan kita ada custom icon di situ. Jadi bila kita klik, dia akan open shortcut dan dia akan run the app dan dia akan buka kamera. Okay, satu benda yang tak best pasal benda ni ialah bila kita create icon ni, bila kita tekan dia akan buka shortcut dulu, baru dia run di app. Okay, jadi kita ulang balik. Level yang pertama ialah tukar wallpaper. Level yang kedua ialah menggunakan widget. Level yang ketiga ialah custom widget. Okay, custom widget daripada third party. Dan level yang keempat ialah create icon sendiri. Jadi kalau anda pandai-pandailah anda manipulasikan benda ni untuk create custom home screen yang menarik untuk diri anda, supaya anda boleh berbangga dengan kehebatan anda sendiri. Tech Dip. Jadi kalau anda suka dengan video ni, give it a like. Kalau anda suka dengan channel ni, subscribe to Tech Dip for more dip for your tech. Okay, I will see you again. Peace.